Dan antara benda yang saya selalu renungkan Antara perkara yang saya selalu renungkan adalah tentang kehidupan itu sendiri Sebab apa yang saya dapati Bila saya duduk dan saya fikir Saya dapati kehidupan ini dia sementara Itu hakikat Dia setiap benda, setiap perkara ini dia ada hakikat dia Dan hakikat kepada kehidupan ini adalah dia sementara Hakikat kepada kehidupan ini adalah Kita hanya akan bernyawa kita akan hanya bernyawa untuk seketika waktu saja untuk satu-satu tempoh dan tempoh ni pula dia tak ada ketetapan Nah, maksudnya tak ada siapa yang boleh jamin dia tidak ada kita jaminan tak ada siapa yang boleh menjamin bahawa dia akan hidup selama mana yang dia inginkan nah, dia cuma hanya mampu berharap dan berusaha itu je tapi sejauh mana selama mana kehidupan dia tu akan berjalan itu tak ada siapa yang tahu itu hanya Allah Subhanahu taala saja yang tahu yang kedua hasil yang saya dapati adalah kehidupan ni dia terhad selain daripada masa dia ada tempoh kehidupan ni juga terhad terhad daripada segi kita semua diberikan sumber ataupun resources kita semua diberikan satu resources yang mana resources tu dia terhad. Ha, kita tak boleh nak buat semua benda pada satu masa. Kita kena fokus nak untuk dapatkan sesuatu perkara kita kena pilih apa yang kita nak buat dan nah, kita kena korbankan sesuatu. Nah, jadi kedua dua, dua keadaan kehidupan ni membuatkan saya berfikir. Maksud saya tak boleh capai everything. Saya tak boleh dapat semua benda yang saya nak. Ia adalah satu kemustahilan bagi sesiapa sahaja yang berfikir dia boleh dapat dia boleh kecapi semua benda, semua benda tanpa perlu melakukan sebarang pengorbanan. macam seperti contoh orang yang ikut fahaman feminisme kan. Feminisme ni dia menggambarkan kepada kaum wanita dia memberi satu gambaran kepada orang wanita, orang wanita dia sell this idea this ideology satu ideologi yang yang dia dia sell idea ni kepada orang perempuan bahawa dia boleh ada kerjaya dia boleh ada keluarga dia boleh ada semua you can have it all. But itu adalah satu penipuan sebenarnya kalau kita fikirkan sebab mana ada dalam dunia ni istilah kita boleh dapat semua tak ada. Jadi bila saya renungkan yang kita kena korbankan sesuatu untuk dapatkan sesuatu masuk kehidupan itu terhad. Maksudnya kita kena pilih apa yang kita nak buat, macam mana kita nak spend resources yang kita ada. Dan resources yang dimasukkan di sini merangkumi kesihatan kita, ke kebolehan yang Allah berikan kepada kita, ke, ke apa-apalah ke masa kita tenaga kita perhatian kita duit yang kita ada modal yang kita ada kan jadi kenalan-kenalan network jadi bila saya renungkan yang masa ni terhad dari sources pun terhad masa sementara dan sumber terhad dia membuatkan saya fikir ke mana hala tuju kehidupan kehidupan yang macam mana yang saya nak cuba jalani kehidupan yang macam mana yang ini? kita sepatutnya menjalani dan keadaan ini untuk menyelesaikan persoalan ni sebab ini adalah satu persoalan yang bangkit yang selalu saya renungkan dan bagi menyelesaikan persoalan ni antara pendekatan yang saya ambil adalah saya akan fikirkan diri saya saya akan cuba letakkan diri saya pada situasi di mana saya sudah berada di penghujung hayat bila saya fikir, bila saya letakkan diri saya dan saya bayangkan diri saya pada satu keadaan yang mana saya dah nak mati dah. Apa yang saya nak capai sebelum saya mati? Apa yang saya ingin untuk gapai, untuk achieve, untuk untuk selesaikan sebelum saya mati? Saya dapati kebanyakan orang dia akan memberikan satu jawapan yang dia pattern yang sama. Dia pattern yang sama, maksud dia akan bagi jawapan yang macam mana? dia akan bagi jawapan yang macam sebelum dia mati dia nak kena pastikan yang dia dah selesai dah tanggungjawab kepada isteri dia, kepada anak dia maksudnya dia dah tinggalkan harta anak-anak dia, dia nak make sure dah sampai dah, dah, dah habis belajar dah selesai tanggungjawab dia kepada anak dia, anak dia pun dah boleh hidup sendiri dah ada rumah sendiri dah boleh mendikari ada setengah orang dia, ada bucket list Aa, dia nak kena, dia kena selesaikan semua bucket list dia dia nak kena tengok dunia, dia nak kena pergi tengok live. Ini ini bunyi macam kelakar tapi ada setengah-setengah orang dia jadikan satu ambisi, satu cita-cita dalam kehidupan dia dia nak kena tengok live bola sepak dekat stadium sebab dia fans salah satu kelab kan. Jadi dia dia beranggapan sebelum dia mati dia mesti nak kena capai benda tu. Dan ada orang lain yang beranggapan sebelum dia mati kalau boleh dia nak merasa apa kehidupan yang mewah. Sebelum dia mati dia nak pastikan yang ialah, dia dapat merasai kehidupan yang mewah ini adalah satu jawapan yang normal ha, dia pattern yang sama saya akan dapati kebanyakan orang skop pemikiran dia akan membawa kepada apa yang dia nak tinggal ha, kepada apa yang dia nak tinggal dekat atas dunia ni maksudnya ada setengah orang dia nak legacy dia nak usahakan supaya nama dia sentiasa dia menggunakan peribahasa macam Harimau mati meninggalkan belang Gajah mati meninggalkan gading Manusia mati meninggalkan nama Jadi dia nak Supaya dia dikenal, disanjung Dia nak ukir nama dia dalam sejarah Dia dia, dia nak ukir nama dia dalam sejarah Supaya dia terus dan menerus dikenal dan disanjung Jadi kebanyakan orang Semua Semua yang saya cerita tadi ni Contoh-contoh yang saya berikan tadi Dia dia Me, kita boleh letakkan dalam satu label yang sama dalam satu kotak yang sama kotak pemikiran yang sama iaitu apa yang dia nak tinggalkan tapi satu cara pemikiran yang bagi saya suka untuk saya jumpa adalah satu cara pemikiran lagi iaitu apa yang dia nak bawa apa yang dia nak bawa ke selepas mati instead of apa yang dia nak tinggal dan apa yang dia nak bawa Selepas mati dan apa yang dia nak tinggal ke belakang ni, dia ada priority, dia ada ranking. Jadi setengah orang dia meletakkan keutamaan lebih kepada apa yang dia nak tinggalkan untuk mengusahakan apa yang dia nak tinggalkan sebelum dia mati. Dan ada setengah orang dia meletakkan keutamaan untuk memastikan untuk mengusahakan sesuatu supaya apa yang dia nak bawa selepas mati. Ha, tapi untuk untuk ada pemikiran Apa yang kita nak bawa selepas mati ni Pertama sekali Kita kena ada keyakinan lah, Kena ada kepercayaan lah, Bahawa adanya kehidupan selepas mati nah, Sebab Kebanyakan orang Ataupun manusia Dia tak meletakkan Sebarang Dia tak put much thought Dia tak meletakkan sebarang Pemikiran di belakang kehidupan selepas mati di sebalik kehidupan selepas mati adalah disebabkan dia tak percaya pun ada kehidupan selepas, selepas mati tapi kalau kita ni orang Islam yang betul Islam lah bukan, bukan orang Islam yang munafik, bukan orang Islam yang murtad bukan orang Islam yang agnostik agnostik ni maksudnya dia ragu-ragu dia dia skeptikal ni pun dia tak percaya, itu pun dia tak percaya jadi dia tak apa yakin tapi kalau kita ni orang Islam yang betul-betul yakin bahawa adanya kehidupan akhirat Adanya kehidupan selepas mati Yang mana apabila nyawa kita dah dicabut Kita akan ada melalui alam barzakh dan Dalam kubur kita akan ditanya Kemudian akan ada kehidupan selepas mati kita akan dibangkitkan Dan di, dihadapkan, dihimpunkan di padang masyar Kemudian kita akan disoal jawab kita akan dihisap, diperhitungkan segala amalan kita, kebaikan, keburukan kita, iman kita akan dihisap sama ada diterima ataupun tidak. Amalan-amalan soleh yang kita buat, good deeds yang kita kerjakan, semua kita akan ditanya ke apa kenikmatan yang kita dapat dari ini semua kita ditanya. Dan kemudian kita akan diputuskan. Sama ada kita akan selamat di dalam syurga, bahagia selama-lamanya ataupun kita akan azab dan sengsara di dalam neraka. Selama lamanya ataupun selama mana kita tahu Allah mana, tapi namus kita menggalilah siapa yang minta untuk berada dalam asas menyakali. Tapi balik kepada persoalan tadi adalah kita percaya, kita percaya yang adanya hari kebangkitan, adanya hari kehidupan selepas mati. Dan kalau kita percaya adanya kehidupan selepas mati, maka kita kena ada satu allocation dalam kita punya tumpuan perhatian kita ni kita kena berikan perhatian kepada kehidup apa yang kita nak bawa bekal bekal yang kita nak bawa ke, untuk kehidupan selepas mati majoriti manusia dia tak memberi penekanan yang penting dia tak memberi penekanan ataupun keutamaan kepada apa yang dia nak bawa ke depan tapi dia hanya memberi penekanan dan keutamaan kepada apa yang dia nak tinggal di belakang dan saya beritahu tuan-tuan ini adalah pandangan saya yang nobody lah. Uh, humble opinion lah. Kalaulah kita ni di kalangan orang yang memberi keutamaan kepada kehidup, kepada apa yang kita nak tinggalkan sebelum kita mati. Kehidupan yang kita nak tinggalkan. Kita fokus pada apa yang kita nak tinggal ke atas dunia ni. Maka pada pandangan saya, tuan-tuan dan perempuan adalah orang-orang yang cenderung kepada dunia.